last time on Dragon Ball Z. No shit, asshole. Yeah, ban baru. Yeah, go allow. Not your turn yet, boy. Lagi dia gaduh. Yeah. Eh, ambil. Okuva. Yeah, nice. Kalau bunuh nak tangkap. Sian bodoh. Mana ada kesian kita tangkap dia? Wildlife preservation. Sialah cara hunting. Oh, tak, ni tak apa, ni monster biasa bukan Elder Dragon kena tibai ni. Tadi tu. Kau bayangkan member tengah tidur tau. Kepala dah meletup lah. Lepas tu kepala kena hentak dinding pula. Yeah, imagine that. Kau tengok nanti kita buat kat ban baru yang tu. Yo Iman, kalau bawa ban baru kat trap ni sejap ke? Trap mana satu? Yang landslide. Ya, mula. Ni ada hati lah, so bila dia buat move kan. Bobby! Ah, ni lebar punya ni. Dick. Ambil kau. Kepala. Bapak. Ya asyik tolong aku wound kepala dia. Kesian babi. Dia tak buat apa. Ah, mana dia tak buat apa. It's doing wrong just by existing. Baik Ustaz Adam ni. Cakap kacam. And okay, pecah. Guys, one Ivan. I want every part of your body. Okay, kaki sebelah. Every damn part. Oh my god, very responsible lah. Ya, woman. Satu-satu part kau wudi, man. Of course. Teruk, baby. Benda ni macam jerit tadi. You know, there ain't no rest for the weekend. Wicked, sangat. Shit. We're not good to Palu. That ain't gonna do shit on me. Jiri. Fucking. Apa sial? Apa jadi santa babi? Oh, hey. Apa benda ni babi? Oh, sick. They are not what? The monsters. It's the other way around. Benda babi. I love my explosion. Ini cabar sama amu sial. Oh. Come forward. Moto. Okay. Witnessing a murder right now. Apa benda? Tak marah eh, kena ni. Sumpah kan dia, tak marah kena kau. Kepala kat ini. Sabar bang, sabar. Tak baik barang-barang ni. Bang, kita cuma nak tolong je bang. Tolong mati bang. Okay, let's see. What can I do, yeah, Ivan? I'll put bombs here. Aku tak bomb Ivan. Kalau boleh korang try, beat dia ke sini. Oi, bakibono we. Koko da yo, koko. Ah! Kusso! Babi kau!
Ah, tu lah dia buat enduro. Dia buat kaku, kiba tu. Ah, jatuh. Dia pun jatuh, dia pun jatuh. Aduh! Targa! Oh, dia kena! Ah, kena! Rasa kan kau mati! Kena kau celaka lah. Ini besar mahu. Aku dia sak apa ni? Sak strategi jadi. Di atas eh. Apa stick lagi? How do you feel? I feel woke. This is true power. I am witnessing. Oh, I see. Okay, kau book yang lain. Kau jangan jadi jadi Faizul. Tak payah bodoh, Faizul tak sok batas bastard. Dia buat apa selaka? Boleh tahu lah, dia boleh duduk dalam air. Oh, power Aquaman. Sekejap, dia tak ada. Ni bang. Koko dah yo, Koko. Kepala. Yes, baby! Bapak. Habis kat batu ni, saya. Eh, no rest for the wicked. Wicked as an end. Ongkoru. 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 Tengok sih, dia dah tulis sekali. Ni racist pun tu main macam ni. Orang Stun, dah stun. Default tu racist bodoh main macam ni. What do you think? Oh, Karang Lines pula tu. Halal. Halal lah dia asyik. Sekejap member dah nak mampus je. Halal gap. Tak banyak eh, bismillah. What no, the fuck? We not let you go. Bismillah. No. Thank you, my peace. Give me the light. Bismillah. No, we will not let you go. Imbak tu. Jom. Jahat bodoh. Devil's advocate. Setan bodoh. Devil's whispers. Ah, it's the life man. Kena tibai, mati tiba-tiba jatuh dalam lubang. Kena tangkap. 99. Hari Selasa. Teguk Omi kena pahal yang... Ah, nice. Friendship jewel. Sama lah. Aku pun friendship jewel juga. Oh, friendship kan ni? The power of friendship.